Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli berkata Pakatan Harapan tidak akan bersetuju dengan pengampunan untuk bekas Perdana Menteri Najib Razak. Menteri Ekonomi mengulas sama ada PH akan bersetuju untuk memberi pengampunan kepada Najib. Najib disabitkan bersalah pada Julai 2020 atas tuduhan salah guna kuasa, pengumpulan wang dan pecah amanah membabitkan RM42 juta dana SRC International. April lalu, Setiausaha Agong UMNO Ashraf Wajdi Dusuki berkata UMNO meminta Yang di-Pertuan Agong mempertimbangkan pengampunan diraja kepada Najib mengikut perkara 42-1 Perlembagaan Persekutuan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim dilaporkan berkata walaupun beliau sebahagian daripada lembaga pengampunan yang akan menyemak permohonan Najib, tiada konflik kepentingan kerana keputusan muktamad pemberian pengampunan terletak pada Agong.